di majlis. Terima kasih semua kerana hadir di majlis Khatam Perdana oleh RHQC. Kenapakah kita panggil Khatam Perdana? Sebab program ini adalah dianjurkan oleh RHQC untuk sesiapa saja untuk menghabiskan 30 juzuk di dalam bulan Ramadan. InsyaAllah kita buat 3 hari itu originalnya. Kita buat syukbah, kisai dan ja'far. Tetapi syukbah tak ramai yang nak join. So kita drop kan, kita tinggalkan 2 iaitu kisai dan ja'far. Kenapa saya pilih ja'far di dalam, dia adalah kira'at durah instead of the 7? Sebab ada cerita di sebalik ini nanti. Sekarang kita keluarkan dalam slides ya. So insyaAllah sekarang ni kita mulakan slide presentation saya. Ada a few slides tentang beberapa perkara. Perkara yang pertama adalah apakah faedah dan fadilatnya jika kita menghadir majlis khatam. Keduanya tentang Al-Quran. Al-Quran itu penting untuk kita baca. Dia adalah mukadimah atau pembuka kepada matan. Matan adalah poetry ya, yang ditulis oleh Imam Syatibiyah dan juga Imam Taibah. So kita juga akan kemukakan itu. Dan yang ketiganya saya akan zero in kepada Qiraat Ja'far. Kenapa Qiraat Ja'far ni kebanyakan guru-guru kita terutamanya yang di Mesir menggalakkan kita membaca Qiraat Ja'far di dalam bulan puasa. Dan keempatnya, kelas-kelas yang kita akan adakan, pertama dah tentulah Qiraat Ja'far untuk mungkin 3 atau 4 kali khatam di dalam 1 tahun. Dan kita nak buka 3 kelas perasingan. Dan kita juga akan membukakan sebab kita tahun ini adalah tahun untuk kita semua beralih daripada Tariq Syatibiyah ke Tariq Thayyibah. Maka kita akan buka Asim dalam Tariq Thayyibah. Juga kelas di mana akan ada macam Saktah, akan ada Runah, semua tu. Sebab jadi kita tak susah sebab house ni memang kita sentiasa membacanya. Jadi bila kita buat kiraat Asim tu, syukbah tu sikit sangat perbezaannya untuk Tariq Thayyibah. Nanti saya buat dalam bentuk presentation supaya lebih ramai boleh dapat memahaminya. Lepas tu, sebelum itu saya juga nak ucapkan ribuan terima kasih kepada ramai orang yang dalam saya prepare slides ni. Of course kepada Tariq prepare ni, I think siang malam lah. Sebab kadang-kadang saya ubah, saya dapat yang baru. And of course kepada Sheikha Samia, because she is the one who provide me for the matan of Syatibiyah and also matan for Thayyibah. It comes from her. In fact, I've given to a few people to help me translate. They were not able to translate with the correct words. They are not sure because it's a poetry actually. It's a very, very nice poetry. If only we all could understand the Arabic language. So okay, without further ado, we'll now call Encik Tariq to start the presentation slides. Sila Tariq. Okay, ini slide yang pertama cuma memberitahu kita ada 2 khatam hari ini, iaitu khatam Qiraat Kisai, Qiraat Kisai dan juga Qiraat Ja'far. So this is the itinerary of our program. We are going to start with 10 o'clock, pembentangan yang saya cakapkan tadi. InsyaAllah by 10.15 kita akan, it cannot be 10.15 anymore because now it's already 10.12. We will start the majlis khatam. And then kita originally we wanted to do it in groups. Groups of Kisai and groups of Ja'far. But I think the sound tadi, if you all can hear Puan Mazlina kata nanti bising sangat. So we try to work out macam mana nanti ya. And then kita first of course we have to deal with Qiraat Kisai dulu sebab Kisai adalah yang nombor 7 ya atas. Qiraat Ja'far adalah yang nombor 8. So Qiraat Ja'far akan datang selepas Kisai. Dan kita akan ada doa oleh Sheikha Samia. Sheikha Samia ketika mengajar mendengarkan bacaan kita kiraat-kiraat ini, dia juga diiringi oleh anda-andanya iaitu Sheikha Ragda ya. So that's the reason I pembubuh nama dia ya. Lepas tu kita ada sesi bergambar, do not leave. Because we have the session of taking photographs and then bersurai. And selepas bersurai ni silalah masuk kepada Al-Kahf. Ya? Kita terus ada Al-Kahf.
Bacaan oleh Cekah Shaima, wife of Syi Ali. Okay, can we have the next slide? Okay, mari kita pergi kepada hadis berkenaan dengan khatam. Ya? Dikatakan 4,000 malaikat mengaminkan doa yang dibacakan ketika ataupun ketika kita mengkhatamkan Al-Quran. Barang siapa membaca Al-Quran dan kemudiannya dia berdoa, maka ada 4,000 malaikat yang mengaminkan doa. So it's very important that bila Syekah berdoa sekarang, kita pun aminkan at the same time kalau kita pada doa sendiri. Ya, ini banyak ya yang sebenarnya tentang hadis ni, banyak-banyak sangat-sangat. Tapi kita pilih the best of the best lah. I mean, we can't even say it's the best. I mean, kita nak yang ini yang memikat hati ramai kita. It's not, I'm not talking about the best in that sense. Because Nabi bagi ni semua is very good for us. But this is the one that I think will touch us. Will want us to come and attend the majlis khatam. Okay? To apa ni? Sebagai pendorong kepada kita. And ada 60,000 malaikat membacakan istighfar untuk orang-orang yang selesai menghatamkan Al-Quran. Apabila seseorang hamba telah menghatamkan Al-Quran, maka akan hadir 60,000 malaikat yang membaca istighfar untuk saat Al-Quran, untuk saat dikhatamkan Al-Quran itu. Ya, itu Allah menurunkan rahmat kepada manusia setelah mengkhatamkan Al-Quran. Ya. Okay, next slide. Itu the three yang kita ambil lah, pilih. Banyak lagi. You can read a lot more things from khatamnya Al-Quran. Okay, ini adalah matan Syatibiyah yang telah saya dapatkan daripada Syekah Samiyah. Not many of us can read. So we go straight away to the tafsir. Ya. Tafsirnya adalah Al-Quran adalah mukjizat yang mengandungi berbagai petunjuk, syifa dan lain-lain. I mean, everybody knows that kan? Bagi pencinta Al-Quran, tidak akan letih membaca Al-Quran ini berkali-kali. Ya. Perasaan setelah membaca Al-Quran ini berkekalan. Ya. Kekalan pada kita dunia dan akhirat. Apabila seseorang itu telah meninggal, dia dalam kegelapan di dalam kubur, dan Quran akan datang sebagai cahaya yang menerangi kita di dalam kubur, dan juga kita akan berada di dalam taman syurga. Yang ketiganya, Allah sentiasa redha kepada pembaca Al-Quran, dan macam congratulations that you are the chosen ones to read Al-Quran. Ya, dan ibu dan bapa kita akan dipakaikan baju yang cantik, bercahaya, pakai itu ada spelling mistake, dan juga barang-barang perhiasan. Some people say our parents get to wear a crown. Okay, pembaca Al-Quran juga dianggap keluarga kepada Allah, dan juga apabila orang yang membaca Al-Quran itu akan datang sifat di dalamnya sabar, baik hati dan belas kasihan. This is because of your closeness to the Quran. Okay? Next slide. Ini untuk Toibah. Kas Toibah pun pembuka kata dia, matan dia, dia ada. So we go straight to the tafsir. Okay, apakah Toibah punya tafsir? Allah Subhanahu Wa Taala berbangga dan memuji manusia yang membaca Al-Quran kepada malaikat-malaikatnya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memilih sesiapa yang patut membaca Al-Quran. Nikmat ni adalah datangnya daripada Allah, dan kita insya-Allah akan dimasukkan ke syurga, ke jannah, ya. Jadi kalau kita macam nak buat qiraat, semua tu qiraat lain-lain, semua tu semua ni actually dipilih oleh Allah. So make sure we try our best so that we are in the path of Allah, ya. Sesiapa membaca Quran misalnya Al-Muq ke apa ke daripada qiraat Imam Nafiq, maka automatically Imam Nafiq juga akan mendapat hasanat tu daripada Allah Taala. So kita akan memakai mahkota apabila membaca Al-Quran, which was not stated in Syatibi punya matan, tetapi di dalam Thayyibah punya matan ada mengatakan kita juga akan memakai mahkota. Kita akan menaiki lapisan, tingkatan lapisan jannah mengikut berapa banyak qiraat yang kita baca, ya, yang kita lakukan.
Dan apabila kita belajar Al-Quran, kita perlulah perbaiki kesalahan kita dan terus belajar untuk mendapat keberkahan dan keberkatan daripadanya. So sampai orang yang baca tak cekap tu pun actually pahalanya adalah dua kali ganda. Macam tu Allah yang amat-amat rahmat. Dia memberi. Pahala tu memang sentiasa mengalir je kepada kita. Okay, next slide. So itu dua matan ni tadi adalah untuk mengukuhkan kita untuk membaca Al-Quran. Ya? Itu sebab saya keluarkan matan tu. Matan tu adalah daripada Syatibi dan juga daripada Imam Jazari di bawah matan Thoyyibah untuk mengukuhkan kita apakah insya-Allah yang kita dapati daripada matan itu. Kita pun boleh baca banyak lagi kan daripada kita mati tu yang sebenarnya Quran tu dah telah masuk di dalam kita punya apa tu kain kapan kan dekat dada kita. Okay, let us now go and see what does Qiraat Ja'far apa ni, apa yang penting yang sampai kita rasa insya-Allah kita RHQC nak bukakan kelas Qiraat Ja'far ni, habis khatam mulakan balik, habis khatam mulakan semula. Imam, let us know a bit about Imam Ja'far first. Ya? Imam Ja'far adalah guru kepada Imam Nafiq. Dia adalah imam di Masjid Nabawi. Okay? That's the first thing that we should know. And Imam Ja'far terkenal dengan orang yang amat tawaduk. Very, very focused. Apa nama ni? Dan mengerjakan apa saja suruhan Allah. Dan dia ni berpuasa selang sehari ikut Nabi Daud. Hari ni puasa, besok buka, lusa puasa, tulat buka. So dia ni memang apa ni lah mengaji Quran non-stop kan. Ketika kemangkatan beliau, jantungnya bercahaya. Dia orang kata ada macam seketin macam Quran lah, I suppose. I do not know. Ada yang tulis macam tu. Menandakan iaitu bercahaya daripada jantung dia. Cahaya itu adalah cahaya Al-Quran, Nur Al-Quran. Jadi sesiapa yang membaca kiraatnya dengan izin Allah, insyaAllah, you cannot say dapat bakal syurga sebabnya yang tulis dalam surat-surat yang kita boleh ni lepas ni adalah diampunkan dosa. So kalau diampunkan dosa, apakah yang patutnya kita dapat? So that's where dia datang word bakal mendapatkan syurga itu. Wallahu alam ya. Kita tak nak komen benda ni ya. Okay, next slide. Okay, ini tulisan yang kita juga dapat daripada Syekah Samia. Ada satu saya dapat daripada Syekah Rihab. Okay, beberapa sahabatnya telah melihatnya di dalam mimpi dalam rupa keadaan yang sangat baguslah, sangat baik ya. Dia pun bercerita yang dia khabar gembira kepada sahabat-sahabatku. Dia kata, dan setiap orang yang membaca bacaanku. Apa maksud bacaanku adalah kiraat dia. Bahawa Allah telah mengampuni mereka, menjawab doaku di dalamnya dan juga memerintahkan mereka juga untuk berdoa. Sebab Imam Ja'far ni dikatakan setiap malam tanpa gagal semayang 4 rakaat berdoa kepada Tuhan ampunkanlah dosa ke semua muslimin dan muslimat. Dan juga dia kata siapa yang baca dia punya kiraat pun ampunkanlah semua tu. So insyaAllah ketika dia dah mangkat, kawan dia bertemu dia dalam mimpi dan dia telah beritahu yang Allah telah makbulkan doa dia. Okay, this is the write up about yang Allah telah makbulkan doa dia. Okay, next slide. Ini adalah yang kedua, yang ini kita ada nama Ibnu Mujahid. Ibnu Mujahid dan Ahmad Zinat ni telah memandikan beliau. Dia yang nampak cahaya tu. And they know it's already cahaya Al-Quran. Dan of course Imam Malik, Imam Nafiq, semua kata Ja'far ni ya amat-amat baiklah, tawaduk orangnya. Yeah? Okay, next slide. Slide yang ini ialah sahabatnya bermimpi juga. Dia berjumpa dengan Imam Ja'far. Bahawa Imam Ja'far telah memberitahu dia bahawa dia dikira kematiannya adalah kematian seorang syahid. Ya. Yang mimpi ni namanya adalah Sulaiman bin Muslim, Ibnu Muslim, Ibnu Jabas.
yang mimpi tu. Semalam kita buat dah, dah tak ada dah kat sini pula. Yang mimpi yang dia apa nama ni? Dia wafat sebagai seorang syahid, ya. Okay, next slide. Maka kita dah tamat dah kisah. Oh, ini tadi sama dengan yang atas tu tadi. Okay, ini ya. Telah bertemu dengan imam dan telah mati dalam keadaan syahid. Ni kita ada nama-nama orang. Okay, next slide. Okay, dengan itu, insyaAllah, dengan izin Allah, RHQC ingin membuka 3 kelas kalau boleh. Kenapa 3 kelas? Supaya semua orang akan tamat, betul-betul. Orang mendengar dengan orang membaca sama pahala, ya? As long as kita dengar. So kalau kita miss satu kelas, misalnya kita miss hari Isnin, kita boleh pergi pukul malam punya kelas ataupun petang punya kelas. Ini open to suggestion later on. Mungkin kita buat 9 pagi ke 10 pagi. I also have to check with Sheikah also whether she is free or not, Sheikah Samia. 6 petang dan 9 ke 10 malam ni bagi orang-orang yang bekerja, kita luangkan masa itu untuk mereka join kita sama. So that insyaAllah kita semua, kita punya dosa diampunkan oleh Allah dan juga kita mengharapkan jannah, kan? So hanya muslimat, untuk kalau ada muslimin nak join, no problem. Nanti kita buka lah kelas untuk lelaki. But ketika ni Sheikah Samia hanya terima orang-orang perempuan saja. So kita ada maksima 10 orang, minima 5 orang. Kita akan kena kayuran, yang mana mampu tu bolehlah bayar RM10 ke, yang tak mampu tu zero. Masuk aja. Here is not about money. Here is about kita nak dapat keberkahan dan keberkatan. Ya, yeah? Siapa yang rasa nak bayar, bayar. Siapa rasa nak bayar banyak, bayar. Yang rasa tak nak bayar, tak apa. So no problem. Okay. Katamnya mungkin setiap 4 bulan. Jadi sekurang-kurangnya setiap 3, kita dapat katam Jaafar ni 3 kali setahun. Kalau boleh, ini harapan kami di RH Kiraat Center. So setiap kita buat tempoh belajar tu 1.5 jam. Macam gaya bagi grup yang telah menjalankan yang kiraat dalam bulan puasa ni, lebih kurang samalah macam tu. So 7 kita mengharapkan kita dapat dengar cadangan daripada ramai. Okay, next slide. Okay, itu dah habis dah ya tentang Jaafar. Kita dah cover siapakah Imam Jaafar. Sebagai seorang imam pun, dia memang dikagumi. Dia juga imam Masjid Nabawi. Ya, memang kita sampaikan dia mangkat pun cahaya keluar daripada jantung dia. So, itulah apa nama. Dan berdoa untuk kita semua supaya Allah mengampunkan dosa. Dan insyaAllah Allah kata Allah makbulkan dia punya doa. Okay? Itu satu bahagian. So habis dah. So kita ada tadi, kita cover bahagian kenapa kita patut baca Quran. Benefitnya semua kepada kita. Kenapa kita nak pilih Imam Jaafar. Saya dah answer dah. Dan ketiganya, bila kita cakap tentang Tariq Jazari ataupun Toyibah, lebih dikenali sebagai Tariq Toyibah sebab itu adalah nama matannya, ya. So kita juga akan membukakan kelas. Tapi kelas ni tak adalah rush macam kita nak buat Jaafar ni habis continue. Tak adalah sampai 1.5 jam, mungkin 1 jam je kita buat 1 minggu. As long as kita nak mengembangkan ilmu Toyibah ni. So kita akan menggunakan usul, peraturan semua sebagai Tariq Toyibah. Jangan risau ya, orang yang mana baru tahu Syatibiyah elok masuk. Sebabnya Syatibiyah Toyibah tu merangkum ni. Nombor satu adalah Syatibiyah. Lepas tu baru dia masuk sikit-sikit lagi. Macam misalnya membaca sakta pada mausul dan mafsul. Juga unah apabila nun mati bertemu dengan nun mati dan tanwin bertemu dengan lam dan ra. Itu je sebabnya bulan puasa yang baru ni memang kita belum habis lagi. Berapa banyak dah kita punya guru-guru semua mementangkan Tariq Jazari ataupun Toyibah ni. Rasanya dah ramai dah dapat tangkap apakah maksud dengan gunah, apakah maksud dengan membaca mufassir dua harkat. Of course, lain-lain hukum tu yang detail hukum tu, as kita belajar lain-lain tori, kita akan menguasainya. InsyaAllah. Okay, next slide. So, sekian. Terima kasih.
Sekarang ni saya tak nak ada soalan ke apa ke sebab kita dah lewat. Saya persilakan Syekah Samia untuk memulakan majlis khatam ini. Syekah Samia. Insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jazakumullah khairan. Jazakumullah khairan Dantin. Insyaallah start Quran. Just hold on. I think we have agreed that individually we'll read one ayat, and Puan Mazlina will help me to call the person, because if we were to read as a group, the sound would be noisy and you would not be able to hear their voices, individual voices. So now we have changed a little bit. So now we will start, of course, with Qiraat Kisai. We will start with Al-Kafirun. Otherwise, it's going to be late. We will start with Al-Kafirun until Anas, and we will continue straight to Fatiha and to the 5 ayat of Al-Baqarah. And then we stop, and then Ja'far will come in to read again the same thing. After both groups have finished, then only you doa, your doa khatam. Inshallah. Okay, so now if you can start with a short doa, and then we will proceed. Inshallah. Bismillah. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik hamdan tayyiban mubarakan. من السماوات والأرض وما بينهما ومن ما شئت من شيء بعد ربي حتى ترضى اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح اللهم تقبله منا خالصا لوجهك الكريم وارض به عنا يا رب العالمين اللهم ارض به عنا واجعله حجة لنا لا علينا وتقبله منا يا رب العالمين اللهم اجعله في ميزان حسنات الأستاذة رجع يا رب العالمين اللهم تقبله منها خالصا لوجهك اللهم ارزقها من وسع فضلك لا إله إلا أنت وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. نعم. Okay. Kita mulakan dengan qiraat Kisai dari Al-Kafirun, ya, surah Al-Kafirun. Okay, Mazlina, I let you take over now. Okay. Kita akan baca satu ayat demi ayat, ya. Satu ayat demi ayat. So that to be fair, semua orang dapat merasa baca. Okey, ikut susunan saya lepas tu Kak Yati, lepas tu Kak Siti Junaidah, lepas tu Kak Zaitun, Kak Siti Mariam, lepas tu Kak Azimah. Okey. Lepas tu Kak Yati, Kak Yati Abdullah, lepas tu Kak Aminah. Lepas tu baru Kak Ros, ya. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. ولا أنتم عابدون ما أعبد You kena tolong panggil lah. Zaitun. Lepas tu Kak Siti Mariam. ولا أنا عابد ما عبدت ولا أنتم عابدون ما أعبد أزيمة أزيمة okay. Dia ada tapi tak ada tu. Lepas tu Kak Yati, Kak Yati, Kak Ti. Kak Ti. Kak Mina. Kak Nah. Saya. Satu ayat. Lakum dinukum wali din. Okay. Kak Ti, baca seterusnya. Buka suara Kak Ti.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. Kak Zima, Kak, dapat tak buka? Mazna, Cikgu Mazna. Kak Mazna, tak masuk lagi. Tak masuk lagi. Kak Zima. Okey, dan Kak Ros. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. تأزيمة. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. من شر الوسواس الخناس. Ziman dah baca belum? Dah, okay. Alladhi yuwaswisu fi sudurin minal jinnati wan nas. Baca Al-Fatihah dulu kan? Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah boleh lah kalau bismillah tu boleh lah terus saja satu ayat. Alhamdulillah, terus. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام Sambung? Pendek sangat tu sambung. Okey. Zalikal kitabu la raib fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Okay. نعم أحسنتم. اخترت جعفر إن شاء الله. جروح لقي ساتو. Buka mic terus eh. Senang. Tidak. Okay, list yang untuk Abu Jaafar, Lina, Dr. Suzette, Hayati, Wanchu, Noraini, Zaitun, Siti Mariam, Maizatun, Rosliza, Absah, Iza Salik, Amina Abdullah, and then Zaidah. Amina Abdullah tu bukan saya kan, Zah? Dia nak buka. Kak, kakak dia datang juga, jadi diterima, diambil kira. Kakak lah. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما عبد ولا أنا عابد ما عبدتم Pak Noraini. Pak Noraini. Wala antumu abiduna ma a'bud. Lakumu dinukumu walidin. Siti Mariam. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Kak Rusliza, Kak Liza. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Dah. Jumpa tu tak ya? Tak bisa. Okay. Kanah. Wamraatuhu hammalatul hatab. Kak Zaidah. Fi jidiha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
Saya ya. Min syarril waswasil khannas. Saidah. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. روزا فسامر ستيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لا ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون Besar. Apa saya ke? Besar. Okey. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. إذا لا وأولئك المفلحون. Lain tak eloklah. Lain tak elok, Kak Izzah. Ulang balik tak? Tak dengar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamd. Allahumma lakal hamd. Alhamdulillah alladhi tatimmu bi ni'matihi as-salihat. Allahumma lakal hamd. Jazakumullahu khairan. Akhawati wa barakallahu fikum. Ahsantum. Mashallah. Allahumma barik. Sa'idtu. I am pleased for your reading. Jazakumullahu khairan. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك حمدا طيبا مباركا ملء السماوات والأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد ربي حتى ترضى. اللهم أتم علينا نعمتك وفضلك. اللهم كما رزقتنا هذه الختمات اللهم تقبلها منا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم رزقنا الختمات تلو الختمات والتعلم القراءات وتعلم القراءات تلو القراءات. اللهم إنا نسألك أن نكون ممن يقرأ ويرتقي في درج الجنان يا رب العالمين. اللهم ثقل به موازين الأستاذ رجاء. اللهم ثقل به موازينها وكل من عمل على هذه الختمات يا رب العالمين. اللهم ثقل بها الموازين. اللهم تقبلها خالصة لوجهك. اللهم من علينا من واسع فضلك بتلو الختمات والختمات وتعلم القراءات يا رب العالمين.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم إني أسألك من فضلك، من واسع فضلك، أن يكون مركز الRH دائما على الصراط المستقيم يا رب العالمين. اللهم اجعله في طريقك وفي طريق رضوانك يا رب العالمين. اللهم اجعله سبيل الجنة إليك. اللهم يسر به سبل الخير. اللهم يسر له سبل الخير. اللهم يسر له سبل الخير. اللهم يسر له ووسع من فضلك يا رب العالمين. اللهم ارزقه من واسع فضلك يا رب العالمين. اللهم ارزقه من واسع فضلك. اللهم ارزقها طالبات كثر. اللهم ارزقها الطالبات الكثر الذين يكونون في ميزان حسناتها يا رب العالمين. وارزقها من واسع فضلك يا رب العالمين. اللهم من علينا من فضلك. اللهم من علينا من واسع فضلك يا رب. اللهم اجعلها بركة لنا وبركة علينا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الختمات بركة لكل من قرأ بها وكل من تعلمها وكل من سمع عنها وكل من أمن عليها يا رب. اللهم اجعله في موازين حسناتنا جميعا يا رب العالمين. اللهم اجعلها مغفرة ورحمة لموتنا وموتى المسلمين، وثقل بها موازين أبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وكل من له حق علينا. اللهم تقبلها منا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم حقق لكل أخت دعاها ما الذي دعت به يا رب. اللهم حقق لكل أخت سؤلها. اللهم حقق لكل من حضر سؤله. اللهم أنت أعلم بما في قلوبهم. اللهم أنت أعلم بما في قلوبهم. اللهم أجب دعواتهم يا رب العالمين بفضلك وكرمك وجودك. سبحانك أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الإخلاص والقبول. اللهم إنا نسألك الإخلاص والقبول، ونعوذ بك من العجب والرياء. ونعوذ بك من العجب والرياء. اللهم تقبلنا واجعلنا من عبادك الذين اصطفينا، واجعلنا من عبادك الذين اصطفيت يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الذين اصطفيت. اللهم اجعلنا من عبادك الذين اصطفيت. اللهم ارزقنا حسن تلاوة كتابك على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارزقهم حسن تلاوة كتابك. اللهم أنت تعلم ما يبذلون من جهد. اللهم كل سعيهم في مرضاتك يا رب. اللهم كل سعيهم في مرضاتك يا رب. اللهم ارض عنهم. اللهم ارض عنهم. اللهم تقبلهم في عبادك الصالحين. اللهم ارزقهم حسن الخاتمة. اللهم ارزقهم حسن الخاتمة، وارزقهم حسن تلاوة كتابك على الوجه الذي يرضيك عنهم يا رب العالمين. اللهم ارزقهم حفظ كتابك. اللهم ارزقهم حفظ كتابك. اللهم نور به بصيرتهم. اللهم نور به بصيرتهم. اللهم اجعل لهم نورا، ومن فوقهم نورا، ومن تحتهم نورا، ومن أمامهم نورا. اللهم اجعله نورا لهم لطريق الجنة يا رب العالمين. اللهم يسر لهم سبل الخير، واجعله بركة لهم، ويسر لهم سبل بحسن تلاوة كتابك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهد به أبنائنا وبناتنا يا رب. اللهم اهد به أبنائنا وبناتنا وشباب الأمة. اللهم ارزقهم من واسع فضلك. اللهم ارزقهم من واسع فضلك. اللهم ارزقهم أزواجا صالحين يا رب. اللهم جبرا بخواطر كل أم. اللهم جبرا بخواطر كل أم يا رب العالمين. اللهم رد كيد الظالمين يا رب. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أعز الإسلام. اللهم انصر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم رد المسجد الأقصى. اللهم رد إلينا المسجد الأقصى. اللهم رد إلينا المسجد الأقصى. اللهم ارزقنا العمرة تلو العمرة، والحج تلو الحج. اللهم ارزقنا الأجر وإن تعذر لنا ذهابنا إليه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رؤية نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في المنام. اللهم إن كنا لم نصحبه في الدنيا، ولكن صحبنا حديثه وكتابك يا رب.
اللهم ارزقنا صحبة الحبيب صلى الله عليه وسلم في الجنة، اللهم اسقنا بيده شربة لا نظمأ بعدها أبدا، اللهم ارزقنا شربة بيده لا نظمأ بعدها أبدا، اللهم عافنا واعف عنا وتقبل كل سعينا يا رب العالمين، اللهم إنا نعوذ بك من العجب والرياء، اللهم إنا نسألك من خير ما سأل به من سأل بك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ به محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتقبلنا في عبادك الصالحين وارض عنا يا رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا، تقبل منكم وتقبل منكم يا رب العالمين. اللهم امين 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 امين. Thank you very much, Tashika. Jazakallah khair. Terima kasih juga kepada semua yang dapat menghatamkan dua kiraat dalam masa 25 hari lebih kurang. Jadi ucapan tahniah, syabas dan juga itu adalah pemberian Allah, ya, rahmat Allah pada semua yang telah khatam. Saya sendiri pun saya tak dapat khatam. Saya hendakkan khatam tapi saya tak dapat. Tak apa, itu sebahagian daripadanya janji masing-masing kan. Kita sekarang ni adalah sesi kita bergambar, ya. Kita tarik. Ada nak play ni video tu? Ah, okay, okay, main video. Main video. Kita ada video daripada Syekah. Kita akan mainkan video. Mula kita boleh tak tengok mana Syekah Ragda? We didn't see Syekah Ragda. Can we see her? Okay. Okay. I think she was shut out there. Okay. She was you. Aina, yeah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anti anti talbasu abiyan aidan. Naam. Okay. Any of your other children with you? Why don't you show all of them? Where are they? Of course, Syekah Ragda is the one with all of us reading the Quran together. What about your other children? Where are they? Are they nearby? Where are your sisters? Mona. Mona? Yeah. Where is she? Mona, do video. Mona. It is Hadiya for all students, present. All sisters. Present for our sisters. Where is she? Yeah. Where is Mona? Aina here. Okay, okay. Ya Mona. Aizani ki salamu alaikum shukuru ki alwij. Al-an. Okay, she will come. She's coming now. Okay, yang buat apa nama tu video semua tu adalah anak dia lagi seorang. Okay, lepas kita dah habis ni tangkap gambar semua, jangan keluar lagi, ya. Saya nak tanya pendapat tentang soalan kita tadi tentang nak buka kelas untuk Jaffa dan juga dapat kelas untuk apa tu Torik Toyibah untuk Asim. Nanti kita bicara dalam 5 or 10 minutes sebab kita punya kelas untuk akan bermula pada 11:20. Okey, lama kita betul ni. Nahnu turi. Assalamualaikum. Exactly, like sister. Okay. Thank you very much for doing the video for us, and also the sigil that you gave me, the certificate. Okay, thank you. Jazakillah khair. You're welcome. Jazakumullah khairan. Barakallahu fikum. Okay. Okay, we play the video, okay? Can we play your video now?
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. Okay, thank you. Okay, actually the name of the certificate, there are some adjustments to be made. Maybe sometimes the students want their identification card number to be added, but maybe some doesn't want it, or some there is some spelling errors. So I will be giving you later after this, because I didn't want to disturb when you were all preparing the slides and all that. Okay, let us have the photograph. Okay, Tarik, you boleh tangkap photograph. Okay, first of all, we want to have siapa yang Imam Kisai. Tolong angkat tangan supaya Tarik nak tangkap seorang tu baru digerupkan. Okay, Tarik. Okay. Saya boleh nak buat sekali ke ataupun nak spotlight semua? Spotlight, tidak. Spotlight untuk orang yang ini je. Okay, saya tolong bantu. Saya bantu. Okay, Kisai, you highlightkan untuk Tarik tangkap gambar. Okay, jap. Saya bantu ni. Ina tolong. Tak reti. Lepas ni kita tangkap untuk apa ni pula? Tak apa. Kak Yati belum lagi. Sebentar. Kak Azimah ada? Kak Azimah? Kak Azimah? Kak Azimah mana? Kak Azimah? Saya. Nah, tak dengar suara, tak boleh nampak. Kejap ya, kejap. Panggil Kak Azimah. Azimah. Alright. Siapa lagi? Okay, Kak itu tak ada masuk lagi kan? Kak Mazlan tak masuk kan? Tak. Okay, oh Kak Siti Mariam. Kejap. Kak Siti Mariam dah masuk. Alamak, dia tak boleh semua. Dia boleh beberapa saja. Sekejap. Dia boleh beberapa saja. Maksimum 9 sajalah. Kejap ya, Kak Rus. Kak Rus, saya masukkan. Mama, okay. Dia boleh 9 spotlight sajalah. Okay, tangkap yang 9 dulu. And then kita cantumkan nanti. Okay. 1, 2, 3. Your hand. Okay semua. Nampak dari daripada tiga tu? Nampak. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Okay. Lagi yang baki untuk Kisai tu? Kejap. Saya masukkan Kak Ros. Saya kan ini ya, sebab tinggal Kak Ros saja. Tadi. Kejap eh. Kak Ros kena call you up. Okay. Okay. Yang ni boleh ambil yang ni. Okay. Ready. Okay, Syekta. Ya, Ustazah. Okay. Ibtisam. Okay, ready. Okay, 1, 2, 3. Itu tangan Syekta. Okay. Done. 1, 2, 3. Senyum. Puan Azimah, panjang. Okay, 1, 2, 3. Okay, semua 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright. Habis dah untuk grup Kisai. Okay, sekarang okay. Grup Jaafar pula.
Okay, yang group Kisai yang join Jaafar, no problem lah, masuklah juga. Tapi kita ni dulu kejap ya, yang saya ambil yang yang daripada awal dulu kejap. Okay. Kak Noraini. Spotlight. Awan Chu. Ina, you lupa ai mana ai? Yelah, kejap dulu. Kejap. Sedihkan orang. Kejap ya. Kejap. Okay, jangan lupa bunga matahari tu. Okey. Ambil ni dulu. Azimah gelap. Ai kena duduk dekat dengan Syekah. Sekejap, yang ini yang siapa datang kelas dulu. Mbak Ai penganjur. Sekejap. Kalau tak nanti terkeluar kejap. Kejap nanti sikit lepas kita ni. Start je. Okay, ready. Satu, Puan Azimah terampak muka. Puan Azimah atas sangat. Kamera, turunkan Puan sikit Azimah. Kamera Kak Azimah. Kak Azimah turunkan. Okay. Semua ready. Satu, dua, tiga. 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 Alright. Okay. So, saya keluarkan dulu. Mana masuk? Kah? Ada lagi yang tak masuk ni kan? Betul, ada. Sekejap. Tarik, make sure you letak I dekat dengan Syekah sebagai penganjur. Sebab I tak tamat. Gimana? Okay, Kak Raja. CJ Rara ni mana? CJ Rara. Okay. Dia masuk I dalam dulu. Tak boleh sebab I tak tamat. I tak dalam group you all. So nanti dia letak I sebelah dengan Syekah. Kat atas tu I sebelah Syekah je. Nanti Hakim pakai gambar ni tau. Ni saya duduk dalam bawah cahaya lampu. Tadi gelap ke saya? Sekejap, saya kena masukkan semua dulu. Allah, sekejap ya. Kak Zaitun dah. Alamak, ramainya orang. Sekejap. Mana Kak Rosliza? Sekejap. Kak Rosli, Kak Liza buka dah, buka ni. Kak Liza dah masuk. Okey, dah masuk. Masuk Absah. Kak Absah kena tukar background lah. Mana Kak Absah? Kak Absah kena buka tukar background sebab tiba-tiba macam kakak tengok kakak memang kena tukar background. Tak ada. Hilangkan. Lah. Hilangkan background. Dah tak reti nak buat eh. Allahuakbar. Tak reti nak buat lah. Tak apalah. Biar tak nak dalam okey dia kah? Kejap. Iza Salik tak masuk lagi. Okey, dah penuh. Kak Nai ni saya keluarkan dulu ya. Tu. Salik. Kak Zaitun saya keluarkan dulu. Lepas tu siapa lagi? Yang lain ni dah. Zaida. Kak Nah. Okay. Sekejap. Kena ni tak cukup lagi. Nah. Zaida dah belum? Zaidah dah belum? Kenapa tak cukup? Tak boleh lagi. Okay. Saya nak masukkan. Aminah belum ya? Kak Absah memang tak boleh tukar dia punya background ya? Tak reti dia buat. Biar je lah. Visible. Buang pun tak apa. Okay, nasib dah masuk dah semua.
Okey. Saya kena ke depan sikit. Ke depan sikit. Okey, Puan Afsa, muka ke depan sikit. Okey. Alright. Okey. Ready. Nanti tengok kamera nanti. Tengok tengok phone. Okey. Okey. Ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright. Boleh ke kita guna belakang tu kat tam yang perdana tu? Untuk siapa? Untuk kita punya apa lah. So habis lah untuk Jaafar dan untuk Kisai dan juga untuk Kisai boleh. Itu tak saya kat tadi kat Siti Junaidah tak masuk. Sian okay, Kisai. Okay. Siti Junaidah. Semua yang hadir dah masuk dah ya. Yang masuk. Okay. Kak Yati Hambal. Sebentar sekejap. Pembetulan nama dan sebagainya hanya dalam qiraat Jaafar. Adakah maksudnya qiraat Kisai tak ada kesalahan? Qiraat Kisai diorang tak cakap apa-apa. Tapi mesti ada nama tak penuh, jadi mestilah diorang nak penuh kan. Dia kena bagilah kalau dia nak nama. Siti Mariam kejap ya. Kak Yati dah. Kak Azimah. Ya kita. Kak Azimah dah masuk belum? Dah kan. Okey. Bolehlah. Boleh. Okey. Tafadol. Kak Zaitun tu memang tengah keras ke? Dia pakai gambar. Kak Zaitun, buka video. Kak Zaitun tengah keras. Alright. Kak Raja, tengok kamera. Okay. Nama-nama pembetulan dah. Sebab dia dah habis kan, dia tak ada banyak kerja dah. Dia lebih okay. Buat semua. Okay, senyum. Smile. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright. Okay. Alright, okay. Semandanya dah habis semua. Gambar semua yang hadir. Okay. Kita remove all the spotlight dulu. Okay, remove ya. Ada kan remove all kan? Tak ada. Okay, ke gallery. Okay. Okay, semua buka, semua yang terlibat buka itu video. Yang lain pun semua buka video lah kalau boleh. Kita nak dekat tambah ramai. Okay, semua buka video. Kita okay, ada semua perubahan you all kepada Syekh. Kita ada 30 orang. Okay, semua buka video lah. Kak Aini, Zarina. We are taking pictures for everybody. Kak Aini, Zarina. We are taking for everybody now. All those present also. Ustaz Zaita. Kak Mista. Ya, waalaikumsalam, Datin. Waalaikumsalam, lambat pun masuk ya. Sebab saya ada online, sekarang online untuk Tadarus Kolun. Minta maaf kerana kita tak dapat nak bersama sebab dari awal. Jadi saya minta maaf Datin apa-apa pun. Terima kasih kerana saya dapat menyertai
apa talaki di center Datin. Mudah-mudahan Allah telah merahmati dan memberkati apa je urusan di center Datin, insya-Allah. Okay, kita ambil gambar ni sekarang. Sana. Sekejap ya. Semua dah ada. Okay. InsyaAllah. Okay. Sekejap ya, Kak. Can you take the picture ready? Smile. Sudah kamera nak kena sentiasa buka, Kak? Kalau boleh, panjang masa boleh, Kak? Okay. Okay. Semua pandang skrin. Okay, pandang skrin. Pandang skrin, okay. Yati. Ah, siapa yang tak ada? Okay. Okay, semua senyum. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright. Aduh, mana? Macam video jadi yang terlalu dekat. Okay. Alhamdulillah. Okay, alhamdulillah. Tamatlah kita punya sesi khatam perdana kita di RH Kirok Center untuk bulan puasa tahun 2022 ini. So insyaAllah panjang umur kita buat perkara yang sama. Mungkin kita tukar kiraat. Jaafar tak tukar ya. Yang tukar yang lain-lain kiraat kepada apa nama ni. Mana-mana atas permintaan tak ada masalah. Kata ni first time kita buat khatam perdana last year tak ada kan? Tak ada. Last year I pun baru set up. Okay. Saya nak buka kepada Sheikah, you if you want to stay you can stay, if you want to leave you can leave, there's no problem. I just want to say to them about the classes of Jaafar and also the classes for Asin Toyibah. Okay, sekarang ni yang kat sini ni rasa-rasanya berminat tak nak join kelas untuk Kiraat Jaafar. Timing, kena tahu timing juga Kak Raja. Timing dia Datin. Timing tu kita dah buat dah 9 pagi sampai 10 pagi. Lepas tu pukul 3 sampai pukul 4 kot. Lagi 1, 9 malam ke 10 malam. Okey lah, boleh pilih salah satu lah ya. Boleh pilih salah satu. Jadi kalau you miss satu time pun, you ikut the next one. Itu sebab kita nak buat 3 kelas. So Bukan everyday kan Datin? Bukan everyday. Yeah, once a week. Okay. Once a week, 3 classes. Once InsyaAllah. Classes. So it's 1.5 hours. 1.5 jam. Kalau tidak nanti kita katam pula gitu. 1.5 jam sekali perjumpaan. And then mesti ada leader, ada Sheikah akan lead lah. Ada. Sheikah sama. Satu bulan, kalau target 4 bulan, lepas tu buat seminggu sekali, mana sempat? Tak cukup, kena 2 kali.